Muda akan bertanding di 6 kerusi pada pilihan raya negeri Johor 12 Mac ini. Dalam kenyataan bersama Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng, Presiden Amanah Muhammad Sabu dan Presiden Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata, pembahagian kerusi itu adalah bagi memastikan tidak berlaku pertindihan antara calon tiga parti berkenaan. 6 kerusi yang akan ditandingi Muda ialah di Tenang, Bukit Kepong, Parit Raja, Macap, Puteri Wangsa dan Bukit Permai. Amanah, DAP dan Muda juga akan menumpukan usaha dan tenaga untuk memenangkan setiap calon serta bersama-sama menubuhkan kerajaan Johor bagi membantu rakyat mencapai impian mereka. Ini bermakna bagi menghadapi PRN Johor, Amanah, DAP dan Muda bakal bergerak sebagai rakan strategik pilihan raya walaupun Muda tidak menyertai Pakatan Harapan. Dalam rundingan itu, DAP memberikan 2 kerusi kepada Muda iaitu Macap dan Bukit Permai, manakala Amanah memberikan 4 kerusi.